Sekarang saya jemput Yang Berhormat Kuala Krai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih uh, pengurusi. Uh, dan saya mengambil bahagian dalam perbahasan peringkat jatuh kuasa jabatan uh, dan menteri. Saya merujuk kepada butiran uh, bekalan 030400 Angkatan Pertahanan Awam APM dan juga butiran pembangunan 16000 Jabatan Pertahanan Awam Malaysia JPM. Pengurusi saya ingin uh, bertanyakan... Uh, Apakah perbezaan antara dua agensi ini dan apakah peranan masing-masing? Saya juga ingin mencadangkan agar dapat diwujudkan pejabat APM di Kuala Kerai yang mempunyai kelengkapan yang secukupnya kerana pejabat sedia ada hari ini dengan menyewa premis memandangkan Kuala Kerai adalah kawasan yang sentiasa terlebat dengan bencana banjir. Saya juga mengharapkan pihak Kementerian dapat mewujudkan jawatan tetap. Saya difahamkan kini hanya dua orang sahaja. Mana mungkin Kuala Keraya merupakan kawasan yang terlalu luas dan sentiasa terlibat dengan banjir hanya dengan dua orang pejabat tetap. Dalam masa yang sama, keperluan kenderaan juga perlu perhatian pihak kementerian. Saya dipahamkan hanya kenderaan untuk operasi yang ada di Kuala Kerai. Kenderaan yang sama inilah juga yang terpaksa digunakan untuk menghadiri mesyuarat dan kursus. Ia tentunya akan menyebabkan kesukaran seandainya terdapat kecemasan dan sebagainya. Tuan Pengusi, Merujuk kepada butiran bekalan 030500 agensi bencana negara ataupun nadma. Terima kasih rasa untuk cukup masa. Boleh sikit. Terima kasih. Ya. Okey okey boleh. Terima kasih ya Ummat Kerai. Saya bersetuju dengan pandangan yang Ummat Kerai berkaitan uh, penyediaan keperluan uh, kelengkapan jentera di kawasan-kawasan bencana. Saya pernah pergi ke kawasan yang Ummat Kerai Uh, apa pandangan yang awak kelurai sekiranya kerajaan di bawah kerajaan Madani pada hari ini memperuntukkan uh, tumpuan kepada kawasan-kawasan bencana lebih uh, peruntukan uh, di kawasan okay. saya juga. Terima kasih saya, saya bersetuju dengan YB Payapsa dan masukkan dalam ucapan saya. Uh, merujuk kepada uh, butiran uh, bekalan 030500 agensi bencana negara ataupun NADMA Pengerusi uh, bencana banjir yang melanda negara kini sudah tidak bermusim. Dahulunya banjir hanya sering melanda negeri-negeri pantai timur. Dan Kelok Raya sendiri sangat disinunin dengan banjir, malah pada tahun 2014 Kelok Raya telah mengalami banjir yang amat dahsyat. Kini negeri-negeri pantai barat pula mengalami banjir. Terkini Johor mengalami banjir yang sangat teruk. Saya mengambil peluang ini untuk mengucapkan tahniah kepada pasukan khidmat Malaysia dan Jabatan Aman Malaysia yang bertungkus lumus membantu mangsa banjir Johor. Juga tidak dilupakan kepada agensi kerajaan yang terlibat di dalam memberi bantuan kepada mangsa banjir di Johor. Timbulah rungutan Puan Bungusi, di kalangan mereka yang terkesan dengan banjir baru-baru ini, khususnya di Kelantan, ialah berkaitan dengan bantuan RM1,000 yang dijanjikan oleh kerajaan uh, lambat sampai kepada mereka. Soalan saya ialah berapa lama SOP sebenar untuk mangsa banjir menerima bantuan tersebut, adakah dua minggu ataupun satu bulan. Kerana seingat saya, saya pada banjir penghujung tahun 2021, sekitar 2 minggu sahaja mereka terus menerima bantuan. Kemudian banjir berlaku pula pada awal 2022, juga sekitar 2 minggu bantuan dapat disampaikan. Saya juga ingin bertanyakan pihak kementerian, apakah peruntukan sebanyak 50 juta yang diumumkan kepada setiap negeri Kelantan dan Terengganu sewaktu banjir berlaku hujung tahun lepas adalah bantuan yang disalurkan kepada mangsa? Jika ya, Berapakah perbezaan antara banjir, bantuan banjir akhir tahun 2021 dan awal tahun 2022? Dan melalui agensi manakah disalurkan di waktu itu berbanding dengan yang terakhir ini? Saya mengharapkan peruntukan sebanyak 50 juta walaupun mungkin tidak mencukupi dapat disalurkan kepada kerajaan negeri khususnya bagi pembaikian segera infrastruktur yang rosak akibat banjir. Pengurusi Butiran Bekalan 050100 Jabatan Kemajuan Islam Malaysia, JAKIM. Saya ingin menyentuh isu guru kafa. Alhamdulillah, elaun kafa telah dinaikkan kepada seribu, daripada seribu kepada seribu seratus. Tentunya ia masih rendah berbanding gaji minima seribu lima ratus ringgit. Saya mencadangkan guru-guru kafa ini dapat dinaikkan elaun mereka kepada seribu lima ratus. Dalam masa yang sama, saya mencadangkan guru-guru kafa ini diserapkan kepada jawatan tetap. Suatu hari nanti. Kajian ke arah itu perlu dimulakan dari sekarang untuk jangka masa terdekat. Mungkin guru-guru kafa perlu dinaikkan kepada kontrak. Ini tentunya adalah pembelaan kepada guru, -guru kafah. Kelayakan guru kafah hanya SPM tetapi terdapat guru kafah yang merupakan lepasan ijazah. Saya dipahamkan di Kelantan khus, merupakan satu-satunya negeri yang masih belum mempunyai pejabat kafah. Pejabat kafah di Kelantan berada di Ilim Besut. Saya memohon kerajaan melihat perkara ini dengan serius kerana ia tentunya menyukarkan sebarang urusan. Saya ingin mendapatkan kepastian kenapa pejabat kafa tiada di Kelantan. Saya juga ingin bertanyakan kenapa pengajian kafa di Kelantan hanya mempunyai tiga hari waktu belajar dan pelajar kafa hanya belajar sehingga darjah lima berbanding dengan negeri lain yang belajar sehingga lima hari seminggu dan pengajian kepada pelajar darjah enam. Saya ingin mencadangkan supaya bukan hanya sehingga darjah enam, malah ia dipanjangkan ke sekolah menengah kebangsaan, terutama kepada pelajar-pelajar yang tidak meneruskan pengajian ke sekolah menengah agama. Saya juga ingin menanyakan berapa jumlah guru kafa di Kelantan dan berapa jumlah kekosongan guru kafa di negeri Kelantan. Selain itu, adakah uh, kursus, terdapat kursus-kursus peningkatan yang telah dilaksanakan dan akan dilaksanakan bagi menambah baik uh, perkhidmatan mereka. Terima kasih, pengurusi.